车坐落去，怎么样？还是蛮。Jadi nak hari pakai labu ah. Tak ada pelatuk kau semua. Bukan sahaja, jadi. Oh, tak ada pelatuk. Saya jual roti, cuma hanya mana? Saya tidak hanya. Lain macam. Ia mana? Lain mana? Tepuk lebih, tepuk lebih. Oh, ni tahu dua berapa? Tapi yang ini lebih sahaja. Tiada kelebihan. Lebih tu, ni sekolah ni. ถ้าพาดูแล้วถ้าพาดูแล้วดีสิกันแล้วถ้าพาดูดีสิกันแล้วนี่เนี่ยมันจะเล่นดาวนี่ชุ่มมากนี่เล่นดาวแล้วพวกอาตีกันเลยเด็กเกษตรคนเจียนเจียนเป็นนะมาช่วยช่วยคนมาช่วยช่วยเด็กที่ไหนได้เลยหัวก็ต้องมีอะไรปีปีวันนั้นมันไปเนี่ยมันเนี่ยวันนี้วันนั้นไปเลยเนี่ยหนุนให้ผมเคยเงินวันนั้นไปเลยวันนั้นไปเลยมาจากคุณมีกูยังI'm gonna go.
ได้มาตักเลยเดี๋ยวว่าเขาได้ยิกได้ยินเลยเดี๋ยวจะไปเอาวิมานเฮ้ยจอดรถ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 เดี๋ยวจะไปเอาวิมานเฮ้ยจอดร
La vie, hein, nous, c'est là, le doigt, le doigt. Then from where? Siapa ya? Tak perlu kecilkan ya. Ia itu kelal ya. Baru gini pak, bukan ini. Saya janji. Mày coi nó khoa mì nào? Coi nó mì đấy. Ừ. Cái này cái đồ gì? Cái đồ gì? Nua nua liệp bắp lo. Coi chừng nua đây. Nua xì mà. Nua xì là. Nua xì xì à? Nua xì chùm mà. Nua xì nữa. Nên phô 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 nó tẹp quen rồi. Phô. Phô nong cái bắp. Phô nong cái nhiên nhiên là hoa nhiên hoa to là hoa to nó giờ nên phô chơi đặt ra rồi nó phô chơi phô đây à nên phô đồ mà phô cái chảo vậy à ờ phô đặt mấy cái đồ tao bỏ ra vậy à là tao nhớ rồi mà ha.
Tuh, ada tuh tina. Ini baru ati ati si loh no. Ati si ya. Nanti tu kau nak kuat apa ya? Ini meti tu kuat apa? Ati tu ati. Ini mah. Ahi ni mana bulan mah ati jenuh apa? Ah. Ini lewat no. Ini apa takkan di ati no berapa? Pokok apa takkan tak aku tu. Kau tu ni mana? ก็ปลาเลยอ่ะก็ปลาเลยอ่ะก็ปลาเลยอีออสิบาอืมอืมโดนน่ะฮ่าๆๆพอแล้วพอแล้วแม่นพอแล้วพอแล้วแม่น Bukan kota kiri, alam kata suka dengan orang. Ini kota kiri, kota suka. Kota kiri yang hari pakai buah. Nah, ha? Kalau aku mahu yang kerja. Dan nak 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 kasih le, nak nak saya. Lulu pergi kau ye. Nukan mesra cemo no. Nek kau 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 nuat uji deh nuat tiu deh takar kau itu. Nuwah, dia awak tidur tidur lah dia. Nak apa lo? Makan. Buah. Aha. Mhm. Kau ambil lah. Ada apa? Ada ni ni. Siapa? Dia dua, eh dua, lagi berapa? Oh, betul. ขอบอลนี่ก็รับมือเนี่ยขอบอลไม่มีขอบคุณเลยยกคุณเลยยกคุณเลยว่าขอบคุณเลย
Yo voy a estar.